Boleh. Mudah. Atau customer hang ambil yang arah tiga ting tu. Arah follow up lah. Ya. Hanya. Dia tak start menu lagi. Tak apa. Jadi hang tu pentingnya, hang tu pentingnya follow up. Kalau tak follow up, dia langsung tak menu. Ya dah. Sebab tu kena follow up sampai pada kita nak pastikan dia dapat manfaat maksimum dengan cara menggunakan cara yang betul. Kita juga perlu follow up kenapa untuk pastikan dia minum. Yalah. Lepas tu seorang lagi customer tu ni. Dia ke beli hak new for beli hak loose ke ada jual sosok tu ke dia beli ni butir. Lepas tu dia tak boleh makan ke sebab dia tak boleh halus dengan susu ke bang susu dia tak boleh ke. Lepas tu ara tak ada gapo lah esok kita ara terlalu mesej dia sebab ini for ara tak ada stok ke. Ara tanya yo Ika kalau Ika tak boleh makan okay beli mulai Ika. Sajalah sebab memang tak ada stok ke. Lepas tu dia kata Ihrah walaupun orang tak boleh makan orang telah juga lah. Orang tinggal dua butir ni saya nak weh kata gitu. Ya. Dia kata sedap. Tubuh dia jadi betul lah rakyat jadi enge dia kata gitu. Dia ya aku voice message kan tak boleh nak share dia punya testimoni. Nanti nak saja saja dia kapsa jugalah. Tapi tak boleh makan susu ke. Boleh. Susu. Alternatif dia panggil. Alternatif. Itulah sebab juga ada pilih ke. Boleh. Bagus. Jadi follow up tu penting betul tak lah? Betul. Dan mungkin di antara cara nak tarik perhatian orang ni, nak suruh dia minum seperti rawat lah. Kata-kata demo tak guna lagi bagi demo, mari kahwin lah sebab ada orang lain tu. Tapi memang tak cukup pun orang yang kat mak keja tu yang nak beli 5 butir. Memang tak cukup tu, tanya tu takut-takut ada, dia tak mesti makan kau kan. Nak pula tak? Terah tanya, memang dia nak makan, tak apa dia nak makan kak. Eh lah, dia akan segitu kak. Tak penting follow up macam kalau kita beli barang kan apa ni. Orang tak tanya pakai senyap aje kan. Kita tak best juga bila orang tanya kita, kita macam okey dah cakna lah kata. Betul, prihatin. Prihatin ya lah.